Seterusnya kita berinteres langsung dari RTM Kuching bersama dengan Abang Mosili, Abang Abdul Samad. Silakan Mosili. Terima kasih Dilaila. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Menghargai sumbangan 160 individu yang berkhidmat Sarawak dalam pelbagai bidang, Kerajaan Sarawak mengurniakan 10 jenis pingat kebesaran. Majlis penganugerahan itu disempurnakan oleh Yang di-Pertua Negeri Tun Pin Sri Abdul Taib Mahmud di Astana Negeri. Mengetuai senarai penerima bagi Johan Bintang Sarawak JBK ialah Ahli Kabinet Sarawak Abdullah Saidul dan Pengamal Undang-Undang Albert Tang Yu Leong. Bagi pingat perkhidmatan awam, 4 penerima pingat perkhidmatan cemerlang, 30 penerima pingat perkhidmatan bakti, manakala bagi pingat perkhidmatan terpuji, 31 penerima dan bagi pegawai bintang kenyalang, terdapat 6 penerima. Tun Pin Sri Taib yang diiringi isteri Toh Puan Sri Ragat Kuri Taib kemudiannya menyampaikan pingat bagi pegawai bintang kenyalang kepada 10 penerima, ahli bintang Sarawak 29 penerima, ahli bintang kenyalang 19 penerima dan bentara bintang Sarawak 30 penerima. Peranan media sangat penting kepada rakan kongsi strategik negara-negara rantau Asia Pasifik, terutama sekali ketika menghadapi bencana alam. Duta Besar Amerika Syarikat ke Malaysia, Kamala Shirin Lakhdir berkata, ini kerana ketika menghadapi krisis berkenaan rakan strategik Pasifik, termasuk pihak tentera dan juga kerajaan turut bergantung pada informasi serta maklum balas yang disebarkan oleh pihak media bagi mendapat maklumat-maklumat di akar umbi. Ujar Kamala, sebagai contoh bahan-bahan berita daripada pihak media amat diperlukan bagi memastikan negara-negara luar dapat menghulurkan bantuan kemanusiaan yang lebih efisien dan juga komprehensif. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian Bengkel Peranan Media dalam membuat liputan kerjasama keselamatan Anjuran Malaysian Press Institute MPI dan Kedutaan Amerika Syarikat di Kuching. Bengkel dua hari itu menyediakan wartawan Malaysia dengan forum untuk menilai dan membincangkan amalan yang lebih baik dalam liputan keselamatan, pertahanan, tindak balas bencana dan bantuan kemanusiaan di seluruh Asia Tenggara. Selain itu, ia juga menyediakan satu forum bagi mereka untuk membangunkan pemahaman umum tentang prinsip-prinsip utama yang mengawal operasi keselamatan dan untuk menggalakkan penglibatan serantau di rantau ini. Seramai 21 wartawan media elektronik dan massa daripada 17 organisasi media seluruh negara menyertai bengkel berkenaan. Anggota polis digesa untuk mempertingkat kecekapan dalam pengendalian senjata api sebagai persediaan berhadapan dengan situasi kecemasan. Ketua Polis Daerah Limbang, Subtenan Muhammad Bukhari Safai berkata, ancaman keselamatan dalam masyarakat berlaku pada bila-bila masa yang menuntut setiap pegawai dan anggota polis sentiasa bersiap siaga dalam apa sahaja keadaan. Justeru katanya amat penting bagi pegawai dan anggota untuk mahir dalam mengendalikan pelbagai jenis senjata api, terutama jenis sidearm. Jelasnya, setiap anggota polis dan jabatan-jabatan penguatkuasa yang dibekalkan senjata api harus memahami dan mengetahui hak mempertahankan diri, terutama hak mempertahankan nyawa dan harta awam sehingga ke peringkat membunuh dengan senjata api. Tambahnya, sikap kurang arif serta pendedahan kepada bentuk mekanisme senjata api merupakan antara faktor berlakunya kemalangan atau melepaskan letupan yang tidak disengajakan. Beliau bercakap demikian ketika merasmikan ujian kemahiran menembak bersempena sambutan Hari Polis ke-212 di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Limbang. Katanya lagi, dengan adanya ujian kemahiran menembak, kemahiran penggunaan senjata api dapat dipertingkat. Para pengamal media termasuk RTM turut berpeluang mengikuti latihan kemahiran menembak selain penglibatan 10 agensi awam seperti Jabatan Imigresen, Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Jabatan Penjara serta Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Hampir setiap negara mempunyai bunga kebangsaannya sendiri, malah ada yang menjadikannya sebagai satu festival tahunan. Bunga orkid merupakan sejenis bunga yang mempunyai kecantikannya tersendiri dengan rupa serta warna yang menarik. Ia bukan sekadar penjana rezeki, tetapi juga menjadi penghubung dunia sejagat. Bagi menyelami aura bunga itu, kita bersama Syarikin Bahrain. Standing dengan kecantikan bunga-bunga popular di Malaysia, orkid memiliki nilai tinggi dalam meletakkan Sarawak di peta botani dunia.
Namun, masih ramai yang belum sedar bahawa Sarawak mempunyai hasil flora dan fauna yang boleh menjana ekonomi jika diusahakan dengan serius. Kenali Au Yong Kien Chung, salah seorang pengusaha ladang bunga orkid terkemuka di Sarawak yang melihat nilai bunga bukan sahaja pada warna dan baunya. Growing orchid is, if you put your heart into doing it, it's easy. You see? And you don't need to attend to it every day. I have orchids that I don't need to water even 3 days, 4 days, it's okay. We are people who are crazy for orchids, you see. Once we hear there's an orchid show where big one, we will go. We hope to see something different. You know, every now and then there is, every day there are new hybrids coming. Namun beliau sedar dengan sekitar 5% pasaran dunia dalam industri bungaan, agak suka untuk mereka bergerak tanpa sokongan kerajaan. Oleh itu, dengan persidangan Orkid Asia Pasifik EPOC kali ke-13 yang akan diadakan di Kuching Julai depan adalah diharap ia mampu membuka mata tentang keunikan flora Sarawak. Persidangan yang dijangka menarik sekitar 20,000 pengunjung ke negeri ini akan mempamerkan ribuan spesies orkid yang terdapat di seluruh dunia. EPOC yang julung kalinya diadakan di Malaysia sejak 39 tahun ditubuhkan itu memberi sinar harapan kepada pengusaha orkid tempatan. Mengimbau asal-usul spesies orkid Sarawak, antaranya Arundina graminifolia, Dipodium pictum, Bulbop lup medusa dan Penilia floribunda, yang antara 1,200 orkid tempatan yang akan dipamerkan dalam persidangan bunga di Pusat Convention Borneo Kuching PCCK pada 25 dan 26 Julai depan. Bagi memahami lagi kenapa persidangan ini amat penting, RTM meninjau Taman Orkid Dewan Bandaraya Kuching Utara di BKU bagi melihat lebih dekat jenis-jenis bunga orkid dengan nama saintifiknya yang sukar disebut. Salah satu daripada 80 bunga yang terdapat dalam rumah hijau ini, dan saya akan cuba menyebut satu atau empat daripadanya. Plepsis belina, Gimini flora, Papilio landa type, dan ini penghawa dingin untuk menyejukkan bunga dalam tu. Mengaku yang amat suka untuk menganjurkan persidangan seumpama itu ke bumi Sarawak yang mempunyai garis panduan dan piawaian sendiri, pihak di BKU berjaya juga menganjurkannya selepas memenuhi semua syarat penganjuran. So whatever we do here is ikut SOP Asia Pacific Orchid Conference. So this is an international standard. Lagipun bila kita pula di Kuching with a very isolated locality so called, which we only know the about orchid only the tip of the iceberg, where this Asia Pacific region now want to share with us the whole of the base of iceberg, so we should be glad. Malaysia dipilih menjadi hos persidangan bunga kedua terbesar selepas persidangan orkid sedunia itu diadakan di Okinawa, Jepun pada 2013. Bagi Au Yong dan Zurinawati, persidangan yang berjaya menarik penyertaan penggemar bunga orkid dari 14 buah negara Asia Pasifik itu harus dimanfaatkan sebaik mungkin. Dari jauh pengunjung datang untuk EPOC, namun jauh juga visi EPOC dalam membangunkan industri landscape di negara ini. Syarikin Bahrain, RTM. Pembinaan projek laluan penghubung dan saliran pasar nelayan Kampung Batu Satu Miri kini siap sepenuhnya bagi memudahkan nelayan menarik bot ke tempat baru untuk melabuh bot. Projek yang dibina dengan kos hampir RM300,000 itu siap sepenuhnya pada penghujung Februari lepas. Ketua Kaum Kampung Batu Satu, Muhammad Yusof Sulaiman berkata, projek yang dilaksanakan oleh pihak Petronas Carigali menerusi tanggungjawab sosial korporat CSR mereka itu bertujuan memberi manfaat kepada nelayan di kawasan tersebut. Katanya projek itu dapat disiapkan mengikut jadual meskipun menghadapi pelbagai cabaran kerana ia melibatkan kawasan saluran paip gas. Beliau berkata demikian pada majlis penyerahan projek berkenaan di Pasar Nelayan Kampung Batu Satu, Miri. Jelas beliau projek itu dibina atas permintaan para nelayan di kawasan berkenaan bagi memudahkan pergerakan bot nelayan. Kementerian Pelancongan Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan akan menganjurkan program Jelajah Belia Sarawak 2019 di seluruh negeri bermula Sabtu ini.
Kementerian menerusi kenyataan memaklumkan bahawa daerah Asah Jaya akan menjadi lokasi pertama penganjuran program tersebut yang melibatkan golongan belia menerusi pelbagai aktiviti yang dirancang. Program jelajah tersebut akan dilaksanakan di 40 daerah di negeri ini yang dijangka berakhir di Kuching Disember tahun depan. Ia bertujuan bagi meningkatkan penglibatan belia dan persatuan dalam program anjuran kerajaan selain mencungkil, mengasah dan memberi peluang kepada belia setempat untuk mengetengahkan bakat dan potensi. Selain itu, jelajah tersebut juga sebagai platform memupuk semangat juang ke arah belia yang cergas, bertanggungjawab, berkepimpinan dan memiliki semangat cintakan negara. Pelbagai pengisian program dan aktiviti dijadualkan termasuk sembang belia, sesi ice breaking, motivasi bersama ikon belia Sarawak, aktiviti sukan dan gerai jualan. College Community Kuching harus berbangga dengan pelajar jurusan Teknologi Seni Bina yang telah berjaya menghasilkan kerja projek setaraf dengan graduan universiti. Mendedahkan perkara itu, Arkitek Nurina Madno selaku panel industri memberitahu berdasarkan penilaian yang dilakukan terhadap projek yang dipamerkan oleh 10 pelajar terbaik bagi diploma dan sijil yang memberangsangkan. Hasil dia very impressive. Yeah, I'm sure they have very little time to do. Unlike in universities, they have longer semesters. I think college community have very short time, and within that time, and you know the facility is also very modest. And then, but they're still they're able to come up with very good product. And then, I really will support lah on my side. Arkitek Nurina memberitahu pemberita RTM selepas majlis perasmian program Architecture Portfolio Day di College Community Kuching yang dirasmikan oleh Suraijah Zainal selaku ahli jawatan kuasa penasihat college berkenaan. Sebanyak 7 projek dipamerkan hasil daripada 3 penuntut diploma dan 4 pelajar sijil. Projek itu merangkumi beberapa mod pengajian antaranya Building Industrial Modeling, Reka Bentuk Seni Bina dan Seni Bina Grafik. Penilaian itu adalah bertujuan memastikan kurikulum yang ditawarkan sentiasa relevan dengan keperluan pasaran dan mengenal pasti hala tuju bagi graduan College Community ke peringkat pengajian lebih tinggi. Program itu juga adalah bagi mengenal pasti kelemahan dan peluang penambahbaikan dalam kurikulum serta projek pelajar di samping menyediakan platform untuk menambah baik kemahiran dalam pembentangan projek kepada panel penilai. Setelah ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Untuk berita seterusnya kembali kepada Dilaila di Angkasa Puri. Silakan.